Negaraku, negaraku, ku beri sepenuhnya. Tajuk kata saya hari ini ialah Malaysia Perhatian. Malaysia Perhatian tema rasmi untuk sambutan Hari Kebangsaan. Pemimpin negara kita sanjungi membentuk negara menuju wawasan. Beli gula barang sekati untuk manisan waktu berbuka. Rakyat setia sentiasa berbakti. Negara aman kekal merdeka. Nama Malaysia sangat terbilang, melahirkan ramai tokoh dan wira. Ayuh kibarkan jalur gemilang, tanda cinta pada negara. Assalamualaikum, terima kasih.